पीना है पीने दो, मुझको जीना है जीने दो। Hey, Toto, boy. Doctor, I'm going to be. Boy, boy. I'm just at the top of the table. Then I'm going to hear you. I'm going to be. Boy, guy, man. We're going to be. Boy, type, boy, guy. Ah, who is going to be tonight? Ne? Sugong, boy. Kangkong, boy. Ini aku naik ni. Sua korolang kita. Ah, fog dugung. Boleh dugung. Korolang kita. Kita bawa pulang ke ya? Hmm, kenapa? Ayo mula parti ni lah. Oh. Kenapa? Kenapa kita sih? Kita kerana kenapa? Ayo mula kena. Dan polis report kita ni. Mana? Mana ni polis report macam apa? Cuba kena mula kita, cuba kena. Ayo kita mana? Di samping rumah nak kerana lu tak bunuh ni? Nolok menolok ke apa yang kurang, itu belum brainwash itu ngah. Ibalang nolok ke adio ke ingo ke dalam putih ke belum berapa. Aduh, nolok ke Kristen kurang nolok ngomong putih. Kristen himu dah dilot ingo ngomong. Aduh Kristen ni malah apa ke? Nolok baptis dalam jabor jasi dia. Dia bulu ke niom eh. Dia lorong eh, dia bulu sinem kunci eh.
Sipal ang kunam ka pa nung kurong ang buda. Ako may pala. Ayun ko pang kumumbag. Takot ka lang. Yat pala. Takta. Yan, malayan ka lang. Ayun ko pala ko. Yan bro, sali. Tungko ito ah. Kumbila jun, kaya yung tapong ng tagreb lang. Dekamilo, kaya yung tapong ng tagreb lang, kumbo sulajun. Sa kumbila jun,